Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam satu Malaysia kepada ahli panel dan sidang hadirin yang dikasihi sekalian. Hadirin yang dihormati, sebelum saya memperkenalkan ahli-ahli panel kita, pada hari ini izinkan saya untuk mengupas terlebih dahulu tajuk forum kita pada hari ini. Tajuk forum yang berkisar tema pendidikan dari segi kemahiran iaitu pendidikan teknik dan vocational TVET di Malaysia. Cabaran dan kepentingan. TVET merupakan singkatan bagi pendidikan latihan teknik dan vocational. TVET adalah proses pendidikan dan latihan yang mempunyai hala tuju pekerjaan dengan penekanan utama dalam bidang perindustrian. Ia juga bertujuan untuk menghasilkan tenaga kerja yang kompeten dalam bidang-bidang tertentu. Skop TVET perlu berdasarkan standar pekerjaan yang diiktiraf dengan penekanan komponen praktikal, kemahiran psikomotor dan pendedahan kepada latihan industri. Walau bagaimanapun, TVET juga sering disalahanggap sebagai bidang yang menjadi pilihan terakhir dalam meneruskan pengajian. Hal ini demikian berlaku kerana mungkin sistem negara sejak dahulu menekankan pencapaian akademik, bukannya meningkatkan nilai-nilai individu. Oleh itu, TV juga perlu dianggap sebagai satu bidang pendidikan utama dalam negara. Baiklah sidang hadirin, sebelum kita menelusuri lebih mendalam topik forum kita pada hari ini, mulanya kita berkenalan dengan keempat-empat ahli panel kita pada hari ini. Saya perkenalkan ahli panel kita yang pertama Encik Ku Ganesh, anak lelaki Subramaniam, Cik Siti Nur Amira binti Ramli, Encik Nimalan, anak lelaki Velemani dan Cik Nurin Hadira binti Nur Azman. Selamat datang saya ucapkan untuk ahli-ahli panel kita. Usai salam perkenalan daripada semua ahli panel, kembali kita kepada topik forum tentang pendidikan TVET di Malaysia, cabaran dan kepentingan. Sidang hadirin yang dihormati, apakah sebenarnya TVET dan sejauh manakah masyarakat diberikan pendedahan tentang TVET? Bagi menjawab persoalan ini, izinkan saya mengajukan soalan pertama kepada ahli panel kita. Encik Nimalan, mohon Encik memberikan penjelasan tentang cabaran yang dihadapi untuk memperkenalkan pendidikan TVET ini. Silakan Encik. Uh, terima kasih Encik Bismillah. Uh, pada pandangan saya, perkara utama ialah mengatasi kekurangan tenaga pengajar dalam TVET. Adalah amat penting untuk memastikan kelancaran dan berkesanan program-program TVET. Berikut adalah beberapa penyelesaian dan langkah-langkah yang boleh diambil untuk mengatasi masalah ini. Program pengambilan latihan tenaga pengajar TV. Kementerian dan institusi pendidikan boleh melaksanakan program pengambilan dan latihan tenaga pengajar TV yang khusus. Ia ia boleh merangkumi program latihan khas untuk, uh, yang menumpukan kepada perkembangan kemahiran pengajaran dan pembelajaran dalam konteks TV. Memberi inisiatif seperti allowance khas atau ganjaran tambahan kepada tenaga pengajar di untuk menarik mereka ke dalam bidang ini. Yang kedua, meningkatkan kelayakan dan kemahiran tenaga pengajar. Memastikan tenaga pengajar di mempunyai kelayakan akademik dan pengalaman yang mencukupi dalam bidang yang mereka ajar. Memberi peluang kepada tenaga pengajar untuk mengikuti kursus pemantapan kemahiran atau pengajaran dan pembelajaran. Yang ketiga, kerjasama dengan industri. Menggalakkan kerjasama dengan industri dalam penyediaan tenaga pengajar tiwit. Industri boleh memberi latihan lanjutan kepada pekerja mereka untuk menjadi tenaga pengajar tiwit. Membolehkan tenaga pengajar tiwit untuk menjalani penempatan dalam industri untuk meningkatkan pemahaman mereka tentang keperluan industri semasa. Yang keempat, meningkatkan status dan pengiktirafan profesional tenaga pengajar meningkatkan status dan profesi tenaga pengajar tiwet dengan mengiktiraf mereka sebagai pakar dalam bidang masing-masing. Menawarkan peluang untuk mengembangkan kerjaya dan promosi dalam bidang pengajaran tiwet. Yang kelima, menggunakan teknologi dan pembelajaran dalam talian. Mengintegrasikan teknologi dan pembelajaran atas talian dalam program tiwet untuk mengatasi kekurangan tenaga pengajar. Pelajar boleh mengakses bahan pembelajaran dalam talian dan mengikut kursus-kursus yang diajar oleh tenaga pengajar dari jarak jauh. Yang keenam, menyediakan bantuan kewangan dan inisiatif. Menawarkan bantuan kewangan seperti pinjaman pendidikan, biasiswa atau allowance seperti pekerjaan kepada mereka yang berminat untuk menjadi tenaga pengajar Tibet. Memberi inisiatif kewangan seperti ganjaran bonus atau gaji yang kompetitif kepada tenaga pengajar tiwet. Secara keseluruhannya, mengatasi kekurangan tenaga pengajar tiwet memerlukan usaha berterusan dari pelbagai pihak termasuk kerajaan, institusi pendidikan dan juga industri. Dengan langkah-langkah yang tepat, tiwet dapat terus berkembang dan menyediakan peluang pembelajaran yang berkualiti untuk pelajar. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih kepada Encik Nimalan di atas penjelasan tersebut. Baik, seterusnya saya ingin mendengar penjelasan yang lebih lanjut berkenaan dengan cabaran pendidikan TVET di Malaysia daripada ahli panel kita yang kedua, Encik Nurin Hadira. Dipersilakan untuk memberikan uh, penjelasan lebih lanjut. Terima kasih kepada moderator Cik Samila. Seperti yang telah kita ketahui, pendidikan teknik dan vocational TVET di Malaysia merupakan aspek penting dalam pembangunan sumber manusia negara. TVET memberikan peluang kepada pelajar untuk memperoleh kemahiran praktikal dan teoritis yang, yang relevan dengan keperluan industri. Walaupun TVET memainkan peranan utama dalam menyediakan tenaga kerja terlatih, terdapat cabaran yang perlu diatasi untuk memperkasakan sistem pendidikan ini. Pertama, isu persepsi masyarakat terhadap pendidikan Tibet perlu diberi perhatian. Banyak yang masih memandang rendah pendidikan ini berbanding dengan aliran akademik. Pemahaman yang kurang tepat terhadap kepentingan dan peluang kerjaya dalam bidang Tibet menyebabkan kurangnya minat pelajar dan sokongan daripada ibu bapa. Oleh itu, mencari cara untuk merubah pandangan masyarakat terhadap Tibet adalah suatu keutamaan dalam menghadapi cabaran ini, kerajaan perlu memainkan peranan yang lebih proaktif dalam mempromosikan pendidikan TVET. Langkah-langkah seperti menyediakan insentif kewangan kepada pelajar dan institusi serta meningkatkan pengiktirafan terhadap kelayakan TVET boleh membantu meningkatkan minat dan perlibatan dalam pendidikan ini. Kedua, kekurangan kemudahan dan infrastruktur yang mencukupi menjadi satu lagi cabaran dalam memperkasakan pendidikan TVET. Sekolah-sekolah vocational perlu dilengkapi dengan peralatan dan teknologi terkini yang relevan dengan keperluan industri semasa. Ini memerlukan kerjasama antara pihak sekolah, industri dan kerajaan untuk memastikan pelajar mendapat latihan yang praktikal dan bersesuaian. Kerjasama erat antara institusi pendidikan, industri dan pihak kerajaan adalah penting. Program kerjasama perlu diperluaskan untuk memastikan kurikulum yang diajar adalah relevan dengan keperluan industri semasa dan akan datang. Pelibatan aktif industri dalam memberi latihan industri kepada pelajar juga dapat meningkatkan keboleh pasaran mereka selepas tamat pengajian. Kesimpulannya, dalam memperkasakan pendidikan TVET di Malaysia, kita perlu menyedari bahawa cabaran ini memerlukan usaha bersama dari pelbagai pihak. Perubahan persepsi masyarakat, peningkatan kemudahan dan infrastruktur serta peningkatan kerjasama antara pelbagai pihak adalah satu kunci kejayaan. Melalui langkah-langkah yang teliti dan bersepadu, Malaysia dapat memastikan pendidikan TVET menjadi teras pembangunan sumber manusia negara memberi sumbangan yang signifikan kepada pertumbuhan ekonomi dan kelestarian industri. Itu sahaja dari saya. Sekian terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada ahli panel kita Cik Nurin Hadira di atas penjelasan tersebut. Saya bersetuju dengan uh, penjelasan yang diutarakan oleh pihak panel kita tadi berkenaan dengan cabaran untuk kita melaksanakan pendidikan TVET di Malaysia. Seperti yang di, telah diperkatakan oleh Cik Nurin sebentar tadi, kemudahan infrastruktur perlulah ditambah baik dan juga dibuat pulih adalah salah satu cabaran yang amat signifikan yang dapat kita lihat dalam sistem pendidikan di Malaysia sekarang ini. Baiklah, kita uh, terus kepada kepentingan pendidikan TVET di Malaysia. Soalan saya seterusnya kepada ahli panel kita yang ketiga, Encik Kuganesh. Apakah kepentingan pelaksanaan pendidikan TVET di Malaysia? Dipersilakan Encik Guganesh untuk menjawab persoalan ini. Terima kasih Encik Sanila. Saya rasa sejak meniti arus kemerdekaan, negara kita telah mencapai kemajuan dalam sektor dan industri tertentu. Antaranya adalah sektor pendidikan dan yang berkembang sejajar dengan pertumbuhan tanah sebagai negara membangun jumlah graduan yang dihasilkan oleh institusi pengajian dan swasta setiap tahun mencerminkan kemampuan generasi muda kita untuk mendapatkan pendidikan pada tahap tertiari demi merebut peluang kerjaan. Namun begitu, kebelakangan ini, pihak kerajaan telah menggalakkan lebih ramai golongan muda untuk menyertai pendidikan teknikal dan latihan vocational ataupun dikenali sebagai TV. Hal ini kerana negara kita memerlukan tenaga kerja yang bertepatan dengan kehendak industri yang semakin membangun di Malaysia secara usus Oleh yang kedemikian, mari kita kupas apakah kelebihan TV agar generasi muda yang digalakkan untuk menyertai dapat Kepentingan utama pendidikan teknologi dan vocational adalah untuk membuka peluang kepada pelajar yang kurang cemerlang dalam bidang ekonomi Umum mengetahui usaha untuk mendapatkan peluang pekerjaan seperti pelajar peluang pekerjaan profesional seperti doktor perubatan, jurutera dan akauntan memerlukan pelajar mendapatkan keputusan yang cemerlang dalam bidang akademik masing-masing. Sebalik terdapat anak-anak yang tidak mampu untuk mendapatkan keputusan yang cemerlang dan sebaliknya lebih meminati pekerjaan yang berkaitan dengan teknikal dan vocational. Misalnya, dalam bidang kulineri, di manakah pelajar yang menyertai TVET berpeluang untuk mempelajari bagaimana untuk menjadi seorang chef secara praktikal. Peluang dan ruang ni secara tidak langsung memberikan gambaran kepada pelajar bagaimana corak pekerjaan mereka pada masa hadapan. Intinya, pendidikan latihan dan okesyen adalah penting demi memberi peluang kepada yang tidak cemerlang dalam bidang akademik. Selain itu, pendidikan teknikal dan latihan okesyen penting untuk melahirkan tenaga kerja yang mahir dalam bidang teknikal dan teknologi. Sebagai contoh, pelajar yang boleh memiliki pelajaran bidang seperti pertukangan, kimpalan, elektrik, kulineri, perhotelan dan juga otomatik. Bidang-bidang ini memerlukan pekerja yang mahir dalam aspek teknikal supaya kerja di setiap peringkat dilaksanakan dengan baik. Bidang teknikal seperti dalam bidang otomatik, mereka dapat bekerja sebagai mekanik di kedai-kedai servis ataupun membuka pusat servis kenderaan. Begitu juga dengan graduan dalam bidang kulineri yang boleh membuka restoran sendiri apabila berkemampuan. Secara tidak langsung, pendidikan TV juga mampu menghasilkan usaha tempatan yang menjadi servis yang terbaik untuk masyarakat setempat. Intihannya, penting untuk kita memperkasa teknikal dan latihan operasional demi lahir tenaga kerja yang berkemahiran tinggi dan komputer. Itu sahaja dari saya. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada ahli panel kita Encik Puganish di atas penjelasan tersebut. Saya bersetuju dengan penjelasan tersebut yang mana pendidikan TVET ini sangat memberi kepentingan bukan sahaja kepada pelajar itu sendiri malah kepada pendapatan negara dan juga uh, kepada rakyat di dalam Malaysia itu sendiri seperti yang telah di diutarakan oleh Encik Ganesh sebentar tadi berkenaan dengan kemahiran sekiranya seorang pelajar tersebut mempunyai kemahiran uh, tersendiri di dalam pendidikan Tibet kerana um, berdasarkan daripada teori-teori yang mereka pelajari di dalam uh, di dalam kelas yang telah diajar, yang telah diajar oleh guru-guru mereka kemahiran-kemahiran yang um, dimiliki oleh mereka dan juga dipelajari dapat mereka adaptasi uh, dalam kehidupan seharian mereka dan menggunakan kemahiran tersebut untuk menjana pendapatan sampingan mereka sepertinya membuka perniagaan sendiri, membuka perkhidmatan mereka sendiri menggunakan kemahiran-kemahiran yang mereka, mereka miliki. Itu juga menjadi salah satu salah satu nilai tambahan kepada itu sendiri untuk meningkatkan nilai terhadap diri mereka selain daripada teori-teori yang mereka telah telah kuasai itu sendiri. Baik, ingin saya dengarkan lebih lanjut. Kepentingan yang dapat kita kecapi sekiranya pendidikan TVD di Malaysia ini dilaksanakan dengan lebih mendalam lagi dan diperkasakan. Baik, sidang hadirin, kita masih da uh, berada dalam majlis forum kita pada ketika dan saat ini kita masih mengupas lagi kepentingan yang kita boleh peroleh kesan daripada pelaksanaan pendidikan Tibet di Malaysia. Oleh itu saya ingin menjemput ahli panel kita yang terakhir iaitu Cik Siti Nur Amirah untuk memberikan pandangan beliau berkenaan dengan kepentingan pendidikan Tibet di Malaysia. Dipersilakan Cik Siti Nur Amirah. Terima kasih moderator. Dengan ini saya sangat setuju dengan cadangan yang diberikan oleh panel ketiga. Oleh itu izinkan saya membicarakan sedikit lagi tentang kepentingan Tibet ini. Hadirin sekalian, pada waktu yang sama, potensi industri dalam negara dan daya saing dalam kalangan tenaga kerja dapat ditingkatkan dengan pendidikan TVET. Jerman merupakan antara contoh negara maju yang sangat mematamakan pendidikan teknikal dan vocationalnya sehingga dapat melahirkan tenaga kerja yang baik seterusnya menghasilkan jenama terkenal di dunia iaitu Mercedes-Benz, BMW dan Volkswagen. Mereka dapat melahirkan tenaga kerja yang berkemahiran tinggi dalam industri yang mereka kuasai dan membawa jenama negara mereka ke tahap antarabangsa dan diketahui oleh segenap pelusuk dunia. Jika kita ingin menaikkan imej negara di tahap dunia, maka usaha untuk meningkatkan pendidikan teknikal dan latihan vocational wajar disokong dengan penuh komitmen. Mungkin suatu hari nanti negara kita mampu menghasilkan sebuah pasukan pemotoran yang bersaing di peringkat tertinggi iaitu Formula One dan MotoGP. Tegasnya, kepentingan pendidikan teknikal dan vocational bukan sahaja untuk golongan pelajar tapi Ianya penting untuk meningkatkan kemampuan negara untuk duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan negara maju yang lain. Dari sudut pandangan yang lain juga, pendidikan teknikal dan vokasional ini sangat penting sebagai alternatif kepada pendidikan teritari yang tidak meyakinkan. Dalam mendepani situasi ekonomi yang tidak menentu ini, golongan pelajar sering tersepit untuk meneruskan pelajaran di peringkat yang lebih tinggi ataupun bekerja demi mendapatkan wang untuk membantu keluarga ataupun menyara diri mereka. Oleh itu, pendidikan teknikal dan latihan vokasional ini mustahak sebagai alternatif kepada mereka yang kurang berkemampuan untuk menyambung pelajaran di universiti ataupun kolej dan mampu untuk mendapatkan pekerjaan secara terus selepas tamat pengajian. Malah, golongan pelajar TWIC kini diiktiraf setaraf dengan pembekal diploma dan mampu mendapatkan gaji yang lebih bermaruah. Mak kata pepatah, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Isharnya, pendidikan TVET penting sebagai alternatif kepada aliran pengajian lain yang tidak menepati situasi ataupun minat seseorang. Kesimpulannya, pelbagai kepentingan pendidikan teknikal dan latihan vokasional bukan sahaja untuk pelajar, tetapi juga untuk negara, selaras dengan revolusi industri yang bakal mendatang serta penggunaan teknologi dalam rutin kehidupan kita. Wajar untuk kita memperkasakan tiwet sebagai rakyat yang ingin melihat negara kita berkembang maju dan bercambah dalam pelbagai industri yang dicipta pada masa ini. Pihak bertanggungjawab seperti pemimpin negara, wajar memperkenalkan dasar pendidikan yang seiring dengan kehendak industri pada masa kini dan masa hadapan. Hasilnya, kadar pengangguran berkurang dan rakyat mampu untuk bekerja dalam setiap peluang yang diberikan berdasarkan latar belakang pendidikan masing-masing hasil kerja yang bermutu tinggi juga akan diperoleh kerana golongan tenaga kerja yang betul-betul mahir ataupun pakar dalam bidangnya melakukan kerja bukan sahaja dalam bidang terjun yang mengucang ngacikan tanggungjawabnya. Semoga segala inisiatif mendukung pendidikan teknikal dan vokasional disokong secara seimbang dengan aliran pendidikan yang lain. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada ahli panel kita yang terakhir Cik Siti Nur Amira di atas penjelasan itu tadi. Saya yakin dengan pelaksanaan TVET dapat meningkatkan peluang pendidikan dan menjamin masa depan seseorang pelajar. Hal ini demikian kerana um, pendidikan TVET di Malaysia dapat melahirkan modal insan yang mampu mengharumkan nama negara di persada antarabangsa. Konklusinya pendidikan dan latihan vokasional terbukti dapat memberi sumbangan yang padu dalam melahirkan modal insan yang berkemahiran tinggi yang diperlukan dalam pembangunan negara pada masa akan datang. Terima kasih kepada semua ahli panel dan sidang hadirin yang sudi hadir untuk membicarakan tentang cabaran dan kepentingan TV di Malaysia pada hari ini. Semoga forum ini menjadi wadah yang melahirkan para pelajar yang cakna terhadap isu-isu pendidikan, selanjutnya dapat membantu dengan pelaksanaan TVET di negara kita. Harapan saya, forum ini juga dapat memberi informasi bermanfaat buat semua hadirin yang dihormati. Di atas dahan burung tempua, melihat rusa tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua di lain masa bersua lagi. Saya mewakili semua ahli panel mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua hadirin yang hadir pada forum kali ini. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia.